Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Din Equal Project di dalam berita semasa. Malaysia dijangka peroleh vaksin COVID-19 pada suku pertama 2021. Malaysia dijangka mula memperoleh bekalan vaksin COVID-19 pada suku pertama tahun hadapan. Menurut Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mostri dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, dalam kenyataan bersama hari ini, keutamaan akan diberikan kepada petugas barisan hadapan meliputi sektor kesihatan dan keselamatan seperti doktor, jururawat, polis serta petugas penjara dan immigration. Setakat ini, KKM telah berhubung dengan 8 pembangun vaksin yang kini berada di peringkat ujian klinikal fasa ketiga. Menurut kenyataan dikeluarkan susulan mesyuarat pertama Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Vaksin COVID-19 semalam. Mosti dan KKM berkata, kerajaan juga sedang memuktamadkan rundingan dengan COVAX, satu inisiatif antarabangsa dipimpin Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dan rakan-rakannya untuk memastikan akses vaksin COVID-19 yang mempunyai 9 calon vaksin COVID-19 di bawah Global Alliance for Vaccines and Immunization Gavi. Kerajaan akan menyediakan peruntukan kewangan bagi tujuan pembelian vaksin melalui tabung COVID-19 Kementerian Kewangan menurut kenyataan itu. Menurut kenyataan berkenaan, Mesyuarat Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Vaksin COVID-19 JAKJAV yang dipengerusikan secara bersama Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adham Baba dan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin turut bersetuju membentuk 4 jawatan kuasa kecil merentasi pelbagai kementerian dan agensi mengikut tugas tertentu. Jawatan kuasa tersebut adalah polisi vaksinasi kebangsaan dan pemilihan calon vaksin yang sesuai, pendaftaran, logistik dan pembangunan vaksin, kewangan dan perolehan dan komunikasi. Kerajaan komited untuk mendapatkan keputusan segera bagi perolehan vaksin COVID-19 bagi memastikan negara tidak ketinggalan dalam mendapatkan bekalan vaksin yang diluluskan dan terbukti selamat kelak, katanya. JAKJAV ditubuhkan bagi memastikan bekalan vaksin COVID-19 diperoleh segera dengan Mosti dan KKM bertindak sebagai jawatan kuasa induk dalam merancang, melaksana dan memantau keseluruhan strategi untuk membekalkan vaksin COVID-19 sehingga pelaksanaan program imunisasi dijalankan. Jangan lupa like, komen dan subscribe dan pastikan anda stay safe.